Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid yang berada di hadapan televisyen. Saya mendoakan semoga murid-murid dalam keadaan sihat sejahtera. Tahniah diucapkan kepada murid-murid kerana dapat meluangkan masa untuk menggali ilmu ekonomi yang akan kita terokai hari ini. Hari ini, saya, Nafhani Azli, akan membincangkan subjek ekonomi tingkatan 4 bagi tajuk keanjalan harga permintaan. Saya berharap murid-murid sudah bersedia dengan alat tulis, kalkulator dan buku nota. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, diharapkan murid-murid dapat imbas kod QR pada paparan skrin untuk daftar kehadiran. Sila lengkapkan borang pendaftaran tersebut. Ibu bapa dan penonton lain juga digalakkan mendaftar kehadiran anda. Terima kasih atas kerjasama anda semua. Pernahkah murid-murid membuat lawatan ke zoo negara atau taman tema air ataupun menaiki kenderaan awam seperti komuter mahupun bas ekspres? Pernahkah murid-murid terfikir setiap harga perkhidmatan yang ditawarkan berbeza? Sebagai contoh, dalam paparan skrin di sebelah kanan saya menunjukkan harga tiket yang berbeza. Setiap kategori pelawat yang datang, walaupun perkhidmatan yang ditawarkan adalah sama. Mengapa situasi ini terjadi? Apakah rasionalnya? Persoalan-persoalan ini berkaitan rapat dengan tajuk yang kita akan pelajari hari ini, iaitu konsep keanjalan harga permintaan. Jom murid-murid, kita terokai ilmu pembelajaran pada hari ini. Sebelum itu, mari kita lihat 4 objektif pembelajaran. Yang pertama, menjelaskan konsep keanjalan harga permintaan dan membuat pengiraan mudah. Yang kedua, menjelaskan keanjalan harga permintaan anjal dan keanjalan harga permintaan tak anjal berdasarkan rajah dan pekali keanjalan. Yang ketiga, menjelaskan penentu keanjalan harga permintaan. Dan yang terakhir, menerangkan hubungan antara perubahan dalam harga permintaan dengan perubahan dalam jumlah hasil bagi keanjalan yang berbeza. Murid-murid, apa yang anda faham dengan keanjalan harga permintaan? Keanjalan harga permintaan atau ED bermaksud mengukur peratus perubahan dalam kuantiti diminta. Kesan daripada peratus perubahan harga barang itu dengan andaian ceteris paribus. Keanjalan harga permintaan amat penting kepada firma dalam membandingkan tindak balas ke atas perubahan harga untuk firma menentukan strateginya meningkatkan jumlah hasil. Dalam memperolehi jumlah keanjalan harga permintaan, murid-murid perlu membuat pengiraan. Mari kita lihat rumus pengiraan keanjalan harga permintaan, iaitu peratus perubahan kuantiti diminta bahagi dengan peratus perubahan harga barang itu sendiri. Atau untuk memperolehi peratus perubahan kuantiti diminta, murid-murid perlu menghitung kuantiti baru tolak dengan kuantiti lama bahagi kuantiti lama dan darab 100. Manakala, untuk memperolehi peratus perubahan harga barang itu sendiri, murid perlu menghitung harga baru tolak harga lama bahagi dengan harga lama dan darab 100. Tip untuk mengingat rumus keanjalan harga permintaan adalah Kikoko, Pipopo. Mari murid-murid saya tunjukkan langkah-langkah pengiraan keanjalan harga permintaan. Lihat paparan skrin ini. Contoh pengiraan. Hitung nilai keanjalan harga permintaan bagi minyak masak apabila harga minyak masak meningkat dari RM5 ke RM6. Dan kuantiti diminta menurun daripada 20 kg kepada 18 kg. Langkah pertama, murid perlu mengira peratus perubahan kuantiti diminta. Di sini, murid perlu mencari kuantiti baharu dan kuantiti asal. Lihat situasi yang diberikan. Yang manakah kuantiti baru dan kuantiti asal? Ya, memang betul.
anda memang bijak. Kuantiti baharu pada tingkat unit 18 kilogram, manakala kuantiti asal pada tingkat unit 20 kilogram. Oleh itu, peratus perubahan kuantiti sama dengan kuantiti baru tolak kuantiti asal bahagi kuantiti asal darab 100. Peratus perubahan kuantiti sama dengan 18 tolak 20 bahagi 20 darab 100. Maka, pelajar akan memperolehi jawapan negatif 10%. Langkah kedua, murid perlu mengira peratus perubahan harga. Di sini, murid perlu mencari harga baharu dan harga asal. Rujuk kembali situasi yang diberikan. Manakah harga baru dan manakah harga asal? Ya, tepat sekali. Anda hebat. Harga baharu pada tingkat RM6, manakala harga asal pada tingkat harga RM5. Oleh itu, peratusan perubahan harga sama dengan harga baru tolak harga asal dibahagikan dengan harga asal darab 100. Peratusan perubahan harga sama dengan RM6 tolak RM5 dibahagikan dengan RM6 darab 100. Maka, pelajar akan memperolehi jawapan 20%. Kemudian, langkah ketiga, peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga. Murid-murid akan mendapat jawapan ED sama dengan negatif 0.5. Untuk pengetahuan murid-murid, tanda negatif pada pekali keanjalan harga permintaan menunjukkan hubungan negatif antara harga dengan kuantiti diminta. Ini bermaksud jawapan negatif 0.5 akan dinyatakan sebagai 0.5 sahaja. Kesimpulannya, nilai keanjalan harga permintaan 0.5 bermaksud apabila harga meningkat 1%, kuantiti yang diminta akan turun 0.5%. Sebentar tadi, saya telah menerangkan konsep keanjalan harga permintaan dan kita telah sama-sama membuat langkah-langkah pengiraan keanjalan harga permintaan. Tahukah murid-murid, keanjalan harga permintaan terbahagi kepada dua jenis? Mari kita teruskan bersama dengan saya untuk mengetahui jenis keanjalan harga permintaan. Berdasarkan rajah dan pekali keanjalan. Keanjalan permintaan terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama, keanjalan harga permintaan anjal. Jika murid-murid lihat di paparan skrin ini, keluk anjal lebih landai atau tipsnya anjali nak tidur. Kenapa saya sebut nak tidur? Sebab keluk keanjalan permintaan seperti hendak baring. Manakala yang kedua, keanjalan harga permintaan tak anjal. Keluk tak anjal bersifat cerun. Tips yang murid boleh gunakan untuk mengingati keluk tak anjal adalah anjali tak nak tidur. Cuba murid lihat keluk tak anjal. Ia seperti ingin bangun dari tidur. Okey, apakah rasional saya beri tips ini? Pelajar akan lihat dan kita akan bincangkan bersama nanti. Ciri-ciri keanjalan harga permintaan anjal. Yang pertama, pekali keanjalan melebihi 1. Bagaimana cara untuk mengetahui ED lebih besar daripada 1? Murid-murid perlu menggunakan rumus keanjalan harga permintaan iaitu peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga. Maka, 20% bahagi 8%. Murid-murid akan mendapat jawapan 2.5. Oleh itu, 2.5 merupakan lebih daripada 1 dan ia keanjalan harga permintaan anjal. Ciri yang kedua, keluk keanjalan permintaan anjal lebih landai. Ini kerana peratus perubahan kuantiti yang diminta lebih besar daripada peratus perubahan harga. Ini menunjukkan pengguna sangat responsif terhadap perubahan harga. Oleh itu, strategi pengeluar akan menurunkan harga yang sedikit untuk menarik lebih banyak permintaan. Contoh barang mewah seperti kereta, emas dan sebagainya.
Ciri-ciri keanjalan harga permintaan tak anjal, berkali keanjalan kurang daripada 1. Bagaimana cara untuk mengetahui ED kurang daripada 1? Murid-murid perlu menggunakan rumus keanjalan harga permintaan, iaitu peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga. Maka 8% bahagi 16%, murid akan mendapat jawapan 0.5. Oleh itu, 0.5 merupakan kurang daripada 1 dan ianya adalah keanjalan harga permintaan tak anjal. Ciri yang kedua, keluk keanjalan harga permintaan tak anjal lebih cerun. Ini kerana peratus perubahan kuantiti yang diminta lebih kecil daripada peratus perubahan harga. Ini menunjukkan pengguna kurang responsif terhadap perubahan harga. Oleh itu, strategi pengeluar akan menaikkan harga dan menyebabkan penurunan sedikit permintaan. Contoh seperti barang keperluan. Baik, murid-murid, sebentar tadi saya ada menyebut perkataan responsif. Tahukah murid-murid istilah responsif dalam ekonomi? Sangat responsif bermaksud pembeli sangat cepat tindak balas terhadap perubahan harga. Manakala kurang responsif membawa maksud pembeli tidak atau kurang bertindak balas terhadap perubahan harga. Murid-murid, paparan skrin ini menunjukkan perbezaan antara keanjalan harga permintaan anjal dengan keanjalan harga permintaan tak anjal dari segi berkali keanjalan atau ED, peratus perubahan keluk, responsif pengguna, strategi pengeluar. Baik, murid-murid, sebentar tadi saya telah menunjukkan langkah-langkah pengiraan keanjalan harga permintaan anjal dan tak anjal serta penerangannya. Kini tibalah masa untuk murid-murid membuat latihan untuk memantapkan kemahiran yang telah anda pelajari sebentar tadi. Lihat paparan skrin di hadapan anda. Pak Mat merupakan peniaga durian yang menjual durian pada harga 1 kilogram RM3 dan Ali membeli 4 kilogram durian. 2 hari kemudian, harga durian telah meningkat kepada RM5 sekilogram. Maka Ali telah mengurangkan kuantiti permintaan durian kepada 2 kilogram. Hitung nilai keanjalan harga permintaan durian. Berapakah jawapan yang anda perolehi? Jom kita sama-sama mengira keanjalan harga permintaan durian. Langkah pertama, murid perlu mencari peratus perubahan kuantiti diminta, iaitu kuantiti baharu tolak kuantiti asal bahagi kuantiti asal darab 100. Maka, peratus perubahan kuantiti sama dengan 2 tolak 4 bahagi 4 darab 100. Dapat jawapan negatif 50%. Kemudian, langkah kedua, murid perlu mencari peratus perubahan harga, iaitu harga baharu tolak harga asal bahagi harga asal darab 100. Maka, peratus perubahan harga sama dengan RM5 tolak RM3 dibahagikan dengan RM3 darab 100. Jawapannya adalah 66.7%. Akhir sekali, langkah ketiga, peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga, iaitu negatif 50% bahagi 66.7%, dan anda akan perolehi jawapan 0.75. Keanjalan permintaan sama dengan peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga sama dengan negatif 50% bahagi 66.7%. Jawapannya adalah negatif 0.75. Kesimpulannya, durian merupakan harga permintaan barang tak anjal. Ini kerana perkali keanjalan atau ED kurang daripada 1, iaitu 0.75. Peratus perubahan harga lebih besar daripada peratus perubahan kuantiti.
Ini menunjukkan pengguna kurang responsif terhadap perubahan harga dan sebagai seorang pengeluar, strateginya perlu meningkatkan harga. Murid-murid, terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi keanjalan harga permintaan. Sama ada barang tersebut anjal ataupun tak anjal. Di sini terdapat 7 penentu keanjalan harga permintaan iaitu jenis barang, faktor jangka masa, bilangan barang pengganti, bilangan kegunaan, nisbah perbelanjaan dengan pendapatan, ketagihan dan akhir sekali ketahanan barang. Mari murid-murid, saya akan terangkan lebih terperinci setiap penentu keanjalan harga permintaan tersebut. Yang pertama, jenis barang. Barang mewah seperti emas merupakan barang anjal. Ini kerana jika harganya meningkat, pengguna akan mengurangkan kuantiti diminta. Tetapi, barang keperluan seperti beras merupakan barang tak anjal. Pengguna tetap membeli walaupun harganya meningkat. Kedua, penentu jangka masa. Permintaan anjal berlaku dalam jangka masa panjang kerana pengguna mempunyai masa yang cukup untuk mengubah corak perbelanjaan. Manakala, barang yang tidak anjal berlaku dalam jangka masa pendek. Pengguna tidak mempunyai masa yang cukup untuk mengubah corak perbelanjaan mereka. Yang ketiga, bilangan barang pengganti. Barang yang mempunyai banyak pengganti, permintaannya adalah anjal. Kerana apabila harga meningkat, pengguna akan mencari barang pengganti yang lain. Maka, kuantiti diminta akan menurun dengan banyak. Barang yang tidak mempunyai barang pengganti adalah tak anjal. Jika harganya meningkat, pengguna tetap akan membelinya kerana sukar mencari pengganti barang yang lain. Yang keempat, nisbah perbelanjaan dalam pendapatan. Semakin besar pendapatan boleh guna dibelanjakan, maka permintaannya semakin anjal. Manakala, permintaan yang tak anjal berlaku apabila perbelanjaan sesuatu barang hanya melibatkan peratusan kecil daripada pendapatan. Sebagai contoh, perbelanjaan untuk membeli emas perhiasan memerlukan pengeluaran yang besar dalam pendapatan berbanding makanan yang mengambil sebahagian kecil daripada pendapatan. Apabila berlaku peningkatan harga kedua-dua barang tersebut, pengguna akan mengurangkan kuantiti yang banyak untuk membeli emas perhiasan berbanding makanan. Yang kelima, bilangan kegunaan. Permintaan anjal berlaku jika sesuatu barang mempunyai bilangan kegunaan yang banyak dan permintaan tak anjal berlaku jika barang mempunyai kegunaan yang terhad. Yang keenam, ketagihan. Sesuatu barang yang mempunyai tahap ketagihan yang tinggi adalah permintaan yang tak anjal. Sebagai contoh, rokok. Perokok akan tetap membeli rokok walaupun harga meningkat. Dan yang terakhir, ketahanan sesuatu barang. Permintaan anjal berlaku jika sesuatu barang tahan lama, seperti perabot. Manakala, barang yang tidak tahan lama merupakan permintaan tak anjal. Kuantiti barang tak anjal tidak boleh dibeli dalam kuantiti yang banyak walaupun harga menurun kerana tidak boleh disimpan terlalu lama. Oleh itu, murid-murid, saya ulangi kembali. Terdapat 7 penentu keanjalan harga permintaan. Pada awal pembelajaran, saya telah menerangkan konsep keanjalan harga permintaan dan langkah-langkah pengiraan. Selain itu juga, saya telah menerangkan penentu keanjalan harga permintaan. Oleh itu, apakah rasional mempelajari keanjalan harga permintaan? Apakah perkaitan antara keanjalan harga permintaan dengan jumlah hasil? Apakah yang perlu dilakukan oleh pengeluar untuk memperolehi hasil yang banyak bagi barang anjal atau tak anjal? Jom kita ketahui hubungan antara keanjalan harga permintaan dengan jumlah hasil. Tapi sebelum itu,
Adakah murid-murid tahu maksud jumlah hasil? Bagaimana cara untuk memperolehi jumlah hasil? Mari kita lihat situasi dalam paparan skrin ini. Kemudian, kita menghitung jumlah hasil. Syarikat ABC menjual buku latihan ekonomi pada harga RM20 dan kuantiti berjaya dijual sebanyak 60 unit. Oleh itu, jumlah hasil yang diperolehi RM1,200. Jika harga barang diturunkan kepada RM16 dan kuantiti diminta meningkat kepada 90 unit, bagaimanakah keanjalan permintaan mempengaruhi jumlah hasil? Langkah pertama, murid-murid perlu menggunakan rumus keanjalan harga permintaan iaitu Kikoko bahagi Pipopo. Kemudian, murid perlu mencari peratus perubahan kuantiti iaitu peratus perubahan kuantiti sama dengan 90 tolak 60 bahagi 60 darab 100. Jawapannya adalah 50%. Langkah seterusnya, menghitung peratus perubahan harga iaitu peratus perubahan harga sama dengan RM16 tolak RM20 bahagi RM16 darab 100. Jawapannya adalah negatif 20%. Akhir sekali, peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga iaitu peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga sama dengan 50% bahagi negatif 20%. Jawapannya adalah negatif 2.5. Barang tersebut merupakan keanjalan harga permintaan anjal. Kemudian, murid perlu melukis keluk anjal. Di awal pembelajaran tadi, saya telah menekankan tip keluk anjal iaitu anjali nak tidur. Maka, murid-murid perlu melukis keluk seperti hendak baring. Di sini, murid dapat melihat peratus perubahan kuantiti lebih besar daripada peratus perubahan harga. Kemudian, kita menghitung jumlah hasil asal iaitu RM20 darab 60 unit dan jumlah hasilnya RM1,200. Apabila harga menurun, jumlah hasil baru terbentuk iaitu RM16 darab 90 unit. Maka, murid akan mendapat jawapan RM1,440. Maka di sini berlaku penambahan jumlah hasil sebanyak RM240 iaitu RM1,440 tolak RM1,200. Oleh itu, penurunan harga terhadap barang anjal akan menyebabkan jumlah hasil akan meningkat. Kesimpulannya di sini, firma perlu menurunkan harga untuk meningkatkan jumlah hasil. Ini kerana pengguna terlalu responsif terhadap perubahan harga. Bagaimana pula dengan keanjalan harga permintaan barang tak anjal dengan jumlah hasil? Syarikat XYZ menjual barang pada harga RM40 dan kuantiti berjaya dijual sebanyak 100 unit. Oleh itu, jumlah hasil yang diperolehi RM4,000. Jika harga barang diturunkan kepada RM72 dan kuantiti diminta meningkat kepada 80 unit, bagaimanakah keanjalan permintaan mempengaruhi jumlah hasil? Langkah pertama, murid-murid perlu menggunakan rumus keanjalan harga permintaan iaitu Kikoko bahagi Pipopo. Kemudian, murid perlu mencari peratus perubahan kuantiti iaitu peratus perubahan kuantiti sama dengan 80 tolak 100 bahagi 100 darabkan dengan 100. Jawapannya adalah negatif 20%. Langkah seterusnya, menghitung peratus perubahan harga iaitu peratus perubahan harga sama dengan RM72 tolak RM40 bahagi RM40 darab 100. Jawapannya adalah 80%. Akhir sekali, peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga iaitu negatif 20% bahagi 80%. Jawapannya negatif 0.25. Barang tersebut merupakan keanjalan harga permintaan tak anjal. Kemudian,
murid perlu melukis keluk tak anjal. Di awal pembelajaran tadi, saya telah menekankan tip keluk tak anjal iaitu anjali tak nak tidur. Maka, murid perlu melukis keluk seperti hendak bangun. Di sini, murid dapat melihat peratus perubahan harga lebih besar daripada peratus perubahan kuantiti. Kemudian, kita menghitung jumlah hasil asal iaitu RM40 darab 100 unit dan jumlah hasilnya RM4,000. Apabila harga meningkat, jumlah hasil baharu terbentuk iaitu RM72 darab 80 unit. Maka, murid akan dapat jawapan RM5,760. Maka di sini berlaku penambahan jumlah hasil sebanyak RM1,760 iaitu RM5,760 tolak RM4,000. Oleh itu, peningkatan harga terhadap barang tak anjal akan menyebabkan jumlah hasil akan meningkat. Kesimpulannya di sini, firma perlu menaikkan harga untuk meningkatkan jumlah hasil. Ini kerana pengguna kurang responsif terhadap perubahan harga. Secara kesimpulannya, pembelajaran kita pada hari ini menyentuh konsep keanjalan harga permintaan dan membuat langkah-langkah pengiraan. Selain itu juga, murid mempelajari dua jenis keanjalan harga permintaan iaitu keanjalan harga permintaan anjal dan tak anjal. Terdapat 7 penentu keanjalan harga permintaan iaitu jenis barang, jangka masa, bilangan barang pengganti, nisbah perbelanjaan, bilangan kegunaan, tahap ketagihan dan barang tahan lama. Di samping itu juga, strategi pengeluar perlu menurunkan harga bagi barang anjal dan meningkatkan harga bagi barang tak anjal untuk meningkatkan jumlah hasil. Sekian sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah murid-murid. Saya berharap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan terus membuat latihan. Saya berdoakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.